Ukraine war. Ja, der Linux. Das habe ich schon gesehen. Ultra kill. Lagi. Baru first tu lah. Bila dia? Double kill. Ada atas kamu, satu. Sharp kiri, eh bottom left, dorang nak push. Double kill. Oh.
Dekat mid ni, mid ni dia nombor 2. Bottom right. Bottom right. Mantap bos. Gila dia. Rasa saya kiri dua, botol kanan dua. Double kill. Headshot. Here. Botol kanan one more. Bila diorang ada? Nampak satu flag pun point tak jauh sahaja. Depan kau ni. Satu kanan. Satu kill lagi, satu kill. Kill lah, lagi satu je. Mesti nak flag kan? Okay. Okay, budak aku ni buat tiga. Pilih nombor satu. Budak aku tengah, budak aku pilih. Pilih depan kita. Pilih kita. Tak ada. Team victorious.